sepatut kerajaan buka mata. Oh, macam ni dia pemain di negara Malaysia. Mula-mula dia -mula, apply sebagai buruh, lepas tu dia tengok peluang yang mana ada, dia akan masuk dalam di dalam sektor hotel. Lepas dia duduk dalam sektor hotel, dia kata apa? Dia sudah 20 tahun duduk di Malaysia. Sekarang ni dia buat apa? Dia buka perniagaan di Masjid India. Jadi kerajaan kena nampak itu adalah oh, mula-mula dia masuk sebagai buruh, lepas tu dia kerja hotel, dia himpun duit dan kemudiannya dia rebut sektor. Dia buka sektor perniagaan di Masjid India. Dan ini yang berlaku. Dan ini yang berlaku yang pada benda ni fik kan. jadi jangan salah gunakan. Okey, komen saya tentang Al uh, Jazeera ni dia dia adalah uh, bagi saya bagi pendapat saya lah dia ada pro and con. Uh, dia ada pro and contra dia lah bagi komen bagi pendapat saya. Saya dah tengok sampai habis. Dia ada pro and contra dia, dia 50 -50 keburukan ada, kebaikan ada. Okey, jadi kebaikan dia, interest kebaikan dia adalah di peringkat mana? Di peringkat global. Ha, dia punya kebaikan dia di peringkat global. Al Jazeera ni kalau tuan-tuan kenal, depa ni memang suka berita yang provokasi, tetapi provokasi depa ni dalam tu ada meaning. Dia panggil isi yang tersurat. Ha, jadi pada peringkat global tuan-tuan, Kan, jadi pada peringkat <laughs> Terima dia Pada peringkat global kan, Dia ada kebaikan ha, Sebab tu tuan-tuan tengok Pada minit yang ke berapa Wartawan tu tanya kepada Bangladesh Wartawan tu tanya Bila dia kata Kenapa kerajaan Malaysia terlampau kejam kan, Mereka ini tidak ada dokumen Disebabkan syarikat bankrupt kan, Syarikat bankrupt Dan a, majikan lari kan, Jadi wartawan tu tanya One question je Killer question kepada Bangladesh ni Kenapa you tak pergi kepada a, Kepada Suruhanjaya Buruh Ha, lepas tu dia jawab apa? Dia kata, kita orang-orang luar. Mana kita nak tahu tentang benda ni? Ha, jadi kalau tuan-tuan tengok dekat dekat dalam minit yang tertentu tu. So dia Al Jazeera ni dia punya trend. Dia punya dia punya, dia punya berita dia. Bagi pendapat siapa lah. Dia suka buat provok. Ha, dia suka buat provok. Waalaikumsalam. Mahathir SCB ya. Dia suka buat provok. Dalam tu ada isi tersirat dia. Jadi di peringkat global tuan-tuan. Saya nak cerita pada tuan-tuan dia nak bagi tahu di dalam berita tu dia nak bagi tahu pasal undocumented person. Dia nak bagi tahu tentang orang bagi pendatang asing lah yang tidak ada dokumen. Ha, jadi sebab itulah dia ambil keratan Ismail Sabri sebut tentang apa nama ni yang yang pertama sebut tentang pendatang tanpa izin ni takkanlah kita nak bagi kebebasan kepada dia. Sedangkan dia adalah orang dia masuk ke negara kita secara haram. Kan? Yang yang video yang kedua dia ambil Ismail Sabri dia cakap walaupun mereka ni tidak ada dokumen tetapi kita memberi perlindungan kepada mereka daripada segi rawatan COVID-19. Kalau tuan-tuan perasan lah dia punya video dia punya cutting video tu susunan video dia. Jadi what yang dia nak bagi tahu kalau tuan-tuan tengok kalau tuan-tuan apa nama belajar external law. Benda ni adalah external law ataupun tuan-tuan pergi tanya siapa-siapa yang tahu tentang external law. Mana ada satu negara di dunia yang membenarkan undocumented person ni untuk duduk dalam negara mereka. Tak ada. Jadi di peringkat global tak ada masalah apa. Orang yang yang unlike adalah orang Malaysia lah yang saya tengok. Tapi di peringkat global orang akan tahu. Bila Mak Mak Saleh, pun suka berita macam ni. Jadi mereka membuatkan pun akan berfikir. Eh sama dekat UK pun kalau aku tak ada dokumen aku pun kena tangkap dengan polis. Kan tambah lagi teruk lagi aku kena. Kan jadi macam di Australia pun sama juga benda yang sama. Kan akan berlaku benda yang sama juga kalau kita tak ada dokumen. Kan bila tak ada dokumen kena penjara bang. Kan kena penjara sebagai apa nama pelarian berapa tahun punya penjara. Kan sama juga di mana-mana negara pun tidak akan menerima. Kan tidak akan menerima orang kata apa penatang haram tanpa izin ni. Kan itu adalah poin yang terbaiklah di peringkat di peringkat global. Yang keduanya adalah kebaikannya adalah dulu bila kita tengok Bangladesh, apa nama, Myanmar, Rohingya ni, mereka masuk ke negara Malaysia sebab apa? Sebab mereka kata ada kelonggaran. Tidak ada laporan di dunia yang menyebut tentang Malaysia akan tangkap warga asing ni. Kan? Semuanya kalau kita tengok laporan-laporan dalam Human Rights Watch, kalau tuan-tuan rajin buka lah Human Rights Watch ni, United, di bawah United Nation dia ada satu kan, Human Rights Watch ni, tuan-tuan pergi -tuan -tuan baca, kan, dia akan cakap apa? Malaysia adalah negara yang baik kerana menerima apa nama ni, pelarian dan sebagainya. Dululah sekarang ni baru mereka kritik tentang layanan apa nama pelarian. Dulu mereka dah kata bagus lah sebab kita ni tak sign apa tapi kita terima dan warga asing dekat dalam negara kita pun banyak 1 juta lebih dan sebagainya. Kan? Dulu mereka dah kata itu tu. Kan? Dan banyak yang undocumented apa nama pun boleh masuk dekat dalam Malaysia ni secara mudah kan ha, secara mudah. Jadi bila benda ni jadi global punya kan ha, jadi peringkat hat yang Bangla-Bangla apa semua ni bila tengok weh gila ha, dengan truk-truk tentera apa semua dengan duri kawat apa kan ha, dia akan fikir apa wey, sama macam junta mai daripada aku nak main Malaysia baik aku lari pergi Bangladesh. Itu dia punya perception dia. Human punya persepsi. Kan ha, itu adalah kebaikan di peringkat di peringkat global lah. Kan ah uh, Itu yang saya nampak lah, yang saya komen lah daripada sudut yang saya komen. Bila tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan kena tengok daripada A to Z. Dekat mana dia ambil angle video, dekat mana dia cutting-cutting. Kalau tuan-tuan tengok semua, Kan? Dia ambil gambar apa? Pelarian hak tak ada dokumen. Dia sebut pelarian ni tak ada dokumen. Duduk sembunyi. Duduk sembunyi di atas tu. Saya cuba interview. Tetapi mereka tak mahu dia buat tutup-tutup macam tu. Kan? ini semua wayang yang cerita. Ini semua wayang yang cerita dia nak tunjuk. Kan? Dia nak tunjuk bagaimana orang kata apa? Kan? Teringat temu Rama Mehdi dengan Syed Sadiq. Kan? Jadi, mereka ni suka provokasi punya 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 media. Haan, jadi dia ada poin-poin dia yang kita kena tengok dia punya cutting-cutting angle dia. Kita kena dengar secara terperinci apa yang diulas oleh wartawan tu. Haan, dan apa counter back question yang dia bagi kepada Bangla ni. Haan, ha, jadi itu adalah daripada sudut global lah. Jadi orang akan tengok keburukan Bangladesh ni. Orang akan tengok. Ha, hang dah lah tak ada dokumen. Lepas tu Hang nak buat mana ada kan rambut serabut eh mana ada satu negara di dunia yang hampir dekat negara tu hang nak buat hang punya rule Kan? Kalau tuan-tuan tengok betul-betul yang mereka rekod ni yang mereka nak tunjuk adalah Bangladesh ni bila mereka masuk ke negara orang, mereka nak jadikan negara tu ikut mereka punya rule of law. Kan? Jadi setiap negara dia ada undang-undang dia yang tersendiri. Dan bila hampir kat negara tu, hang kena ikut lah. Hang kena ikut undang-undang negara tu. Kan? Bukannya hang boleh nak langgar ikut suka hang. Macam Bangladesh tu cakap kan. Mereka ni bukan ada penjenayahkan yang direkod oleh Al Jazeera. Dia cakap apa? Mereka ni bukan penjenayah. Kan? Depa ni bukan penjenayah. depa ni bukan apa nama ni perompak dan sebagainya. Ber mereka ni hanyalah penatang tanpa izin. Kenapa mereka ditangkap? Jadi dia rekod dekat situ. Min, apa yang dia nak tunjuk kepada dunia, bagi persepsi Bangladesh ni, pendepa ni boleh masuk ikut suka mereka kat negara mana dan mereka ni tidak dikategorikan sebagai jenayah. Ha masuk negara orang tanpa dokumen penjenayah lah. Han masuk mana ada satu negara yang mengiktiraf orang yang tak ada dokumen masuk negara dia bukan penjenayah. Semua negara Commonwealth yang pertama dia takkan terima orang yang orang yang tiada negara. Yang kedua dia tidak akan apa, apa nama ni terima apa nama orang kata apa pengemis. Yang ketiga dia tidak akan terima orang yang apa nama ada bankrasi. Yang keempat dia tidak akan terima apa nama ni orang apa nama uh, pendatang tanpa izin. Kan? Semua negara-negara macam tu kalau tuan-tuan pergi bacalah dalam external law. Mana ada satu negara di dunia hak beri perlindungan kepada Pati ni kan pada pati kan, jadi dekat situ dia kat dia nak tunjuk dia nak bagi tahu bahawa Bangladesh ni kan, dia nak bagi tahu pada dunia bahawa Bangladesh Rohingya Nepal apa segala macam ni bila depa main negara orang depa nak jadikan negara tu ikut depa punya law kan ha, jadi tak boleh lah mana boleh ha, bila hang masuk negara orang hang kena ikut orang orang punya law kan ini hang apa nama ni apa nama ni orang kata apa aa, daripada orang kata apa aa, tak ada dokumen pun apa nama ni hang kata bukan berjenayah ha, jadi yang kedua dia tunjuk apa angle dia dia tunjuk dekat mana depoh tahanan immigration kan ha, dia, dia tunjuk dekat depoh tahanan immigration dekat DPI lah sebelum dia tunjuk kat DPI tu dia tunjuk ada sepasukan frontliner doktor yang bagi rawatan kepada Bangladesh ni lah. yang bagi rawatan kepada Bangladesh ni kan dan orang kata apa ada yang bersembunyi dia sebut ada yang tidak mahu turun untuk bagi rawatan kerana apa kerana dia orang takut ditangkap kerana depa ni bukan bukan apa nama ni mereka ni tidak ada dokumen dia sebut dekat dalam tu jadi selepas daripada video tu dia pergi dekat depot tahanan immigration kan dia pergi dekat depot tahanan immigration jadi tuan-tuan saya nak bagi tahu tuan-tuan negara mana yang terima orang untuk pergi melawat ada ada lawatan pula dekat depo tahanan immigration ni <laughs> ada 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 lawatan ada lawatan pula sepatutnya depo tahanan immigration ni depa buat macam mana depa penjarakan lepas tu depa akan hantar pulang ke negara mereka Bukannya ada lawatan macam macam penjara dan sebagainya. Jadi, dia pun nak tunjuk kebodohan Bangladesh ni. Bodoh mereka ni memang tahap babi punya bodoh. Sampai dekat DPI, kan, immigration punya depot pun. Ha, nak pi bagi makanan kepala toya. Ha? <laughs> Mana ada satu negara di dunia yang buat macam tu. Ha, jadi, dia nak tunjukkan dia punya kebodohan dia di situ. Itu adalah daripada sudut apa nama kebaikan apa nama di, di di peringkat global lah. Jadi orang akan nampak, orang akan nampak kan what is happen in Malaysia kan dengan etnik-etnik ini. -etnik Sebab etnik-etnik ni memang ditolak oleh dunia. Dan sekarang ni mereka telah menyal mereka menyalahkan dunia. Kalau kita tengok di peringkat United Nation, kalau tuan-tuan baca dalam peringkat United Nation, Rohingya mereka salahkan dunia. Konon-kononnya dunia tidak responsibel terhadap mereka. Kan konon-kononnya lah sedangkan kan dah ada penempatan depa tak mau masuk kan dah ada refugee island depa tak mau masuk ke ke kepulauan bacancar kan uh, jadi apa nama yang depa nak adalah untuk masuk ke negara-negara yang maju. Ha, jadi itulah depa nak tunjuk ha, inilah. Sekarang ni ada konflik. Bangladesh dengan Rohingya ni memang ada konflik di peringkat dunia. Ha, konon-kononnya dunia ni kena responsible terhadap depa pula. Ha, terhadap bangsa depa. Sebab tu banyak-banyak negara yang tolak depa. Ha, kecuali Malaysia saja. Ha, jadi kebaikan daripada sudut negara kita Malaysia ni, ha, ini adalah untuk membuka mata pemimpin-pemimpin kita kan untuk membuka mata pemimpin-pemimpin kita di mana kita sewenang-wenangnya menerima warga asing. Jadi kita kalau kita tengok dalam al, uh, laporan Al Jazeera tu belum ada laporan suat khabar hak berani buat macam tu. Kan mula-mula orang ni masuk kerja sebagai apa? Dia kerja hotel. Kan dia kerja hotel, ada seorang yang diinterview di masjid India. Dia bagi tahu first thing dia nyawa wartawan tu cakap, mula-mula dia masuk dia kerja hotel. Kan eh mula-mula dia masuk dia kerja sebagai buruh. Lepas tu dia dia kerja sebagai apa nama hotel. Saya nak tanya tuan-tuan, permit kerja ni boleh main tukar-tukar Swiss macam tu ke? Lah, permit uh, kerja. Boleh maknanya dia dah langgar dah permit kerja. Mula-mula dia kerja buruh, Eh ha, lepas tu dia dia tengok peluang apa yang baik dekat negara orang, dia akan rebut sektor tu. Dia masuk dalam uh, dia masuk dekat dalam apa nama dekat dalam apa nama dak bukan. Ni, ni uh, saya tahu Ajazeera ni memang pantat pun. Ha, memang saya tahu. Ha, dia hentam Najib pun cukup juga dulu. Kau-kau juga tapi ni saya nak bagi daripada perspektif dia, dia sebut dekat dalam tu Sebab lah ni Mehdi pun ada dalam Al Jazeera. Ha, jadi apa nama ni apa nama dia punya wartawan Azazira ni ada seorang ya yang memang resis gila terhadap orang Melayu yang perempuan tu tapi saya tak tahu dia masih lagi dengan Azazira ataupun tak yang bawa kes Datuk Seri Najib dulu yang memalukan Datuk Seri Najib kau-kau tu kan ha, ada seorang perempuan tu kan ha, jadi okey ha, ni balik kepada yang Bangla di Masjid India tadi ya kan ha, jadi mula-mula dia kerja buruh lepas tu dia kerja hotel dekat situ kita dah nampak dah sepatut kerajaan buka mata oh macam ni dia pemain di negara Malaysia mula-mula dia -mula apply sebagai buruh lepas tu dia tengok peluang yang mana ada dia akan masuk dalam di dalam sektor hotel Lepas dia duduk dalam sektor hotel, dia kata apa? Dia sudah 20 tahun duduk di Malaysia. Sekarang ni dia buat apa? Dia buka perniagaan di Masjid India. Jadi kerajaan kena nampak itu adalah, oh mula-mula dia masuk sebagai buruh. Lepas tu dia kerja hotel, dia himpun duit dan kemudiannya dia rebut sektor. Dia buka sektor perniagaan di Masjid India. Dan ini yang berlaku. Dan ini yang berlaku yang pada hakikatnya yang kerajaan perlu pandang serius. Dan terhadap isu apa nama ni warga asing ni. Dan jadi selain daripada tu kerajaan kena tengok juga di mana mereka ini Kan? Mereka ni sanggup. Mereka ni bukan rakyat Malaysia. Dan kita tidak bertanggungjawab ke atas mereka. Jadi apa apa mereka punya mereka punya orang kata apa role untuk mereka pergi ke peringkat dunia kan untuk panggil wartawan dunia untuk interview mereka. Kan ini yang kerajaan perlu tengok macam contoh saya buat report yang berkenaan dengan Rohingya TV. Dah lah permit tak ada. Permit tak ada. Lepas tu apa nama hak penyiaran pun tak ada. Macam mana boleh buat penyiaran berita dalam negara Malaysia? dalam negara Malaysia, saya dah berhubung dengan tiga orang wartawan. Ada permit penyiaran. Kan? Kena benda menteri. Kan? Lepas tu dia kena ada, orang kata apa, dia kena ada ni lah, publishing apa benda, act press apa benda lah, yang berkaitan dengan dengan media ni. Dia kena ada lesen dan sebagainya. Jadi macam mana Rohingya News ni, dengan lesen yang pelancar pun tak ada, boleh-boleh buat dekat dalam negara Malaysia. Ini yang nak tunjuk kepada menteri kita bahawa, mereka ni, kan, dah lah bukan rakyat Malaysia. Lepas tu boleh bawa pula isu dalam Malaysia untuk ke peringkat global. Untuk hentam kita. Kan? Ha, jadi jadi mereka ni siapa? Dan semuanya dalam rakaman Al Jazeera tu, mereka menyebut bahawa apa? Mereka ni ibarat macam Malaysia responsible to us. Kan? Ha, kita telah bekerja dan sebagainya. Malaysia ni kena bertanggungjawab ke atas kita kan ha, jadi mereka yang apply kita tidak bertanggungjawab dan kita bukan kita yang panggil mereka masuk kan ha, kita tidak bertanggungjawab tambah-tambah pula macam rohnya kita tidak bertanggungjawab sebab kita tidak sign apa-apa komisen berkenaan dengan pelarian kan ha, kita tak sign refugee apa nama 1957 kita tak sign protokol uh, apa, apa nama ni refugee protocol 1963 kita tak sign international treaty yang berkaitan untuk memberi perlindungan daripada sudut apa nama pekerjaan kesihatan dan juga pendidikan jadi kita tidak bertanggungjawab. Yang bertanggungjawab adalah negara-negara yang ratify refugee punya convention. Dan apa nama 1957 dan juga apa nama ni protokol apa, apa nama ni refugee protocol 1963. Depo yang terlibat, kita tidak terlibat. Kan, tak boleh pun masuk dalam negara Malaysia dan di sisi atau immigration kita mereka ni adalah penentang tanpa izin. Boleh ditangkap dan dihantar pulang ke negara mereka semula. Kan, itu yang itu yang menteri perlu buka mata terhadap mereka. Dan <coughs> selepas ini pada cadangan saya lah. Kan, kena had kan. And kalau kita tengok dekat negara-negara yang, memba yang, membangun di luar, negara-negara maju, and mereka mengahatkan, mereka akan ambil worker yang ada skill saja. Dipanggil sebagai visa skill. Dan dia takkan ambil macam kita ni. Okey, Bangladesh semua main masuk main. Sektor semua habis dengan tebang otis, canai semua mereka. Last kali mereka akan menguasai semua sektor dalam Malaysia. Jadi kita nak negara kita kan, membangun dengan cara macam mana? Kita ambil skill worker saja. Macam Australia. Macam saya pernah apply untuk untuk pergi ke Australia. Tuan-tuan pun tahu sebelum ni. ya, eh. saya pernah apply untuk pergi ke Australia. Jadi apa dia punya requirement dia? Untuk skill visa. Dia nak tahu kita punya skill. Dalam bidang apa? Kan, dalam bidang IT. Okay, dia akan fokus kepada konsultan yang berkaitan dengan IT engineer dan sebagainya. Jadi negara Malaysia perlu buat macam tu. Kan, jadi... supaya kita tidak ada lambatkan lambakan pekerja asing ni. Kalau tidak, penuh lah. Dia buka kedai runcit dan sebagainya. Kita cuma bagi kepada mereka skill visa dan juga education punya pass je. Lain kita tak payah bagi. Maknanya kalau Han nak masuk dalam Malaysia, apa Han punya skill? Kan, contoh macam India, dia banyak dalam bidang IT. Okey, hang masuk boleh dalam syarikat-syarikat IT saja. Kan, untuk hang bangunkan sektor ekonomi Malaysia. Bukan hang pergi rebut sektor ekonomi yang ada dalam Malaysia ni. Kan, uh, ini yang ini yang kerajaan perlu perlu cakna dan perlu buka mata dengan apa yang berlaku sekeliling. Kan, jadi kita harap di dalam tempoh PKP ni, kan, sebagaimana yang yang dijanjikan oleh Perdana Menteri, kan, untuk hantar balik semua warga asing, hantar balik. Sebab semua negara hantar balik. Macam baru ni, member saya daripada Ha, uh, Kuwait. Kuwait ke Dubai? Eh, Dubai ke Kuwait tak silap saya. Dia belajar di sana. Kena halau balik Malaysia. Kena halau balik, kena kuarantin. <tid> kena halau balik, kena kuarantin. Nah, ramai orang Malaysia yang kena kuarantin tak ada. Tak buat macam Bangladesh ni. Ha, uh, ha, jadi, semua halau balik. Jadi, kita pun halau. Ha, kalau kata mereka tak mahu keluar, kita hantar lah. Ha, bawa lah kapal terbang. And, buatlah satu misi. Dipanggil misi sebagai nak hantar mereka. Ha, sebab kerajaan mereka terpaksa terima mereka. mereka. Nak tak nak kerajaan mereka pun terpaksa terima sebab mereka adalah rakyat sana. Ha, eh, mereka, mereka bukan rakyat negara Malaysia. Jadi hantar semua. Hantar balik ke semua. Jangan duduk ada dah dalam negara Malaysia ni. Ha, eh, uh, supaya apa? Supaya mereka tak ni. Tak buat perangai-perangai macam ni lah. Bawa isu ke global konon-kononnya kita nak kena bertanggungjawab kat atas mereka. Kepala bapak mereka. Ha, eh, lepas tu mereka dalam tu. Tuan-tuan boleh tengok. Dia cerita. Oh dengan kemas naik kereta apa? Naik kereta besar. Sebelum ni keluar apa? sebelum ni keluar berita Datuk Seri bangla ini duk buat kemas sebagai toke dan sebagainya jadi tu yang kita tak nak Malaysia adalah untuk rakyat Malaysia bukan Malaysian for Malaysia Malaysia adalah untuk rakyat Malaysia dan hari ini kalau kita tengok kalau kita tengok apa yang tinggal kepada orang Melayu tak ada saya dah sebut dah tonton tengok apa sektor ekonomi yang ada pada orang Melayu gedung pakaian dan textile Pakistan sektor apa lagi apa nama pertanian boleh dekat geng-geng Rohingya dan sebagainya. Construction. Banyak geng-geng Rohingya dan juga Bangladesh. And apa nama ni? Borong. Pemborong pun mereka. Kebanyakannya sektor-sektor ekonomi dikuasai oleh warga asing. Yang tinggal untuk rakyat Malaysia adalah sektor awamnya. Ha, jadi apa akan jadi dalam 20 ke 25 tahun yang kehadapan? Apa yang akan jadi? Adakah ni apa nama ni semua sektor akan dimana, dimanipulasi oleh warga asing dan akhirnya orang yang kita sebut tentang ketuanan Melayu bekerja di bawah warga asing. Kan kita tak nak benda ni. Kan kalau kita tengok macam US kan prinsip John F Kennedy kan apa yang mereka kata kan apa nama mestilah menjaga bangsa mereka sendiri. Kan kalau depa main depa kena jadi kuli kita bukan kita jadi kuli depa. Kan ha depa kena jadi kuli kita. Kalau kita jadi kuli depa di manakah maruah kita di atas negara kita sendiri. Ha, jadi apa nama kita harapkan kepada menteri-menteri yang duduk atas yang yang duduk di atas sana tolonglah fikir tentang masa depan bangsa kita. Kan ha, tentang masa depan bangsa kita. Sebab semua orang akan hentam bangsa Melayu ni. Ha, jadi siapa apa nama siapa lagi yang akan dapat membangunkan bangsa Melayu kecuali diri kita sendiri. Ha, jadi kita yang kena apa nama ni ada jati diri untuk naikkan bangsa kita. Dulu sebelum PRU14, Al Jazeera ni asyik mengkritik kerajaan BN waktu itu. Tapi selepas PH menang, senyap je. Sekarang kembali mengkritik Tan Sri Muhyiddin Yassin. Muhyiddin Yassin. Syafiq tak rasa ke Al Jazeera ni terlibat dalam propaganda pakatan hancing ni? Apa komen Syafiq? Memang ada. Tu saya sebut tadi. Wartawan dia uh, yang putih tu dia ada dia ada kaitan dengan dengan Sarawak Report dia cerita ni depa ni sebenarnya kalau saya nak cerita saya rasa mel lebih layak cerita depa ni sebenarnya adalah teori konspirasi kan kalau kita tengok macam mana Iraq perang dulu Iraq perang kan disebab Iraq perang disebabkan oleh itulah yang penulis apa nama ni Sarawak Report tu yang keluarkan kenyataan bahawa di Iraq ada ada senjata kimia kan jadi depa ni grup-grup apa nama evangelist apa semua ni lah geng-geng konspirasi ni sebab tu depa kalau kita tengok depa attack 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 kan depa attack dekat mana depa attack konteks main pemain tentang racial issue dengan religious issue ya. Ha, berkaitan dengan agama dan juga bangsa. Ha, mereka ni kalau mail dia banyak buat pekajian lah. Saya pun tak tahu nama dia apa benda. Ha, tapi perempuan hak Sarawak report ni dengan perempuan hak Al-Jazeera ni mereka ni semua ada dalam satu Perkaitan dalam grup lah ha, Dalam grup yang kita panggil sebagai Illuminati punya grup ha, Yang berkaitan dengan Evangelist dan sebagainya Mereka ni memang satu grup ha, Jadi Mel dia dia mungkin dia ada tulis dekat wall dia ya. Tuan-tuan boleh pergi baca siapa dia, siapa dia. Jadi kita kena kenal mereka ni. mereka ni. Mereka ni siapa dia, siapa dia. Itulah fungsi kuasa negara-negara maju, negara ketiga. Hari ni aku respect Han Syafiq. Aku tengok video Al Jazeera tu memang aku marah. Tapi malam ni Han bagi pencerahan yang benar Fik. Aku pun tak terfikir akan hal ni pro and ni. Ha, kena fikir ha, pasal, pasal pro and ni. Ha, jadi saya cukup suka. Ha? Ha. Jadi hari ni dunia tengok ha? si Bangla ni bukannya bodoh. Lepas tu main negara orang nak tunjuk pula. Nak kenal kita pula nak kenal ni. Wartawan perempuan tu memang celaka game piece ya. Sebab kalau kita tengok, kalau kita nak katakan Al-Jazeera ni pro kepada propaganda, Mehdi, Mehdi adalah seorang pakar debat Islam tau. Yang debat di University of Oxford, lawan dengan Islamophobia. Nama apa saya lupa dah. Profesor yang bawa gerakan Islamophobia uh, di London. Uh, Mehdi lah. Uh, dia debat dengan kawan tu. Uh, sebab apa? Tentang tragedi, uh, apa nama, kereta api bom di London dan sebagainya. Uh, Mehdi ni orang yang paling kuat sekali yang lawan dengan Islamophobia. Dan dia bekerja dengan Al-Jazeera. Kan? Uh, Haa. Sama bang, benda yang tersirat semua orang tak nampak. Boleh PM nombor tak? Nak minta cari buku. Buku apa lah. Ah ha, boleh, boleh. Buku apa tu? Kena beritahu lah buku apa. Harap kerajaan Malaysia halau dia orang. Buat semak kat Malaysia ni. Ya betul. Ha, hmm, kat Kelantan ni Bangla tak ramai Fik Tapi orang Thai berlambak Siap buka restoran Macam mana tu Fik Tu saya kata tu orang Melayu kita tak boleh buka restoran Orang kata Orang-orang kata lah Orang kata Tapi orang ni dia tak Dia tak dia tak selidik Dia tak research Dia kata dah orang Melayu malah Okay tu orang petani pergi buka kedai Banyak yang cakap Hampir research dah Persatuan peniaga petani ni Yang ada di Malaysia ni Berapa ramai 3 juta Dan mereka ni ada funder-funder Daripada mereka punya persatuan ni kan, Fund duit untuk mereka ni buka kedai lagi banyak dekat dalam dekat dalam Malaysia ni. Orang Melayu berdiri atas kaki sendiri. Kan sama juga macam mamak depa ada kima, kima ni bagi duit sebab tu restoran mamak banyak. Ha, nak cerita apa kima ni injek duit. Hang tanya Kuti, aku Kuti tahu cerita ni. Dia dia kima. Kima injek duit Kan, ha, kan? depa bagi untuk buka restoran mamak. Kan? Ha, jadi macam apa nama restoran Patani pun sama juga. Kan? Uh, saya tahu lah. Saya pergi tanya dengan apa nama orang ni penasihat ulama Thailand. Saya tanya macam mana boleh banyak restoran petani dia bagi tahu. Dia kata kat saya ada persatuan. Dan persatuan mereka ni ada 3 juta apa nama ni peniaga-peniaga kedai petani di Malaysia. Kan? Yang mana mereka ni ada injection. Kan? Mereka bagi okey nak buka di mana. Okey. Uh, bah buka sana. Dan mereka akan monopoli. Kalau tempat tu mereka ada mereka punya susunan ya. Tuan-tuan ingat mereka saja-saja susun kedai ni kat simpang tu. Kedai ni kat simpang ni. Supaya orang lain tak boleh buka kedai. Supaya orang lain tak boleh buka kedai. Supaya semua. Okey, ni kedai Tonyam sini. Ni dia ada dia punya susunan apa nama strategik dia. Sebab tu dia letak di simpang ni lepas pada traffic light ni kedai Patani ni. Lepas pada traffic light ni kedai Patani ni. Ada sebab. Kan? Ada sebab supaya orang semua akan nampak di kedai Patani ni. Kan? Dia je akan monopoli satu apa nama satu tempat tu. Kan? Ha, uh, itu yang bahaya dia tu. <laughs> kan? Itu yang bahayanya. Bukan sebab orang Melayu. Malah. Tapi disebabkan kita terlampau berlembut dengan warga asing. Kita tanpa, terlampau berlembut dengan warga asing dan kita tak ada orang yang menyelidik tentang apa nama perancangan-perancangan mereka ni. Tentang perancangan-perancangan mereka ni yang mereka akan menguasai orang kata apa sektor-sektor ekonomi dalam Malaysia. Dan akhirnya tak ada apa yang tinggal untuk orang Melayu. Sama juga macam mereka buka kedai runcit bila saya duduk teliti. Sebab apa dia buka sini, lepas tu dia buka dekat-dekat. Oh sini ada sini. Oh, rupanya dia nak cut, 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 cut. Kan? Okey, orang belah sini dia akan pergi sini. Orang belah sini dia kaji semua susun atur tu. Kan? Supaya orang tak pergi beli kat kedai Melayu. Kan? Bila orang ni keluar dari sini dia akan pergi sebab akses dia dekat dengan kedai ni. Dia akan pergi kedai Bangla ni. Kan? Orang daripada sana, taman ni keluar. Okey, ni akses dia kedai Bangla ni dekat. Jadi orang hak kedai Melayu hak duduk tengah ni orang tak kampi kedai dia. Kan depa ada depa punya plan-plan haram jadah depa ni. Kan sebab tu saya kata depa punya teori depa adalah konsep menjajah. Depa punya teori depa ni geng-geng Myanmar, geng Bangladesh ni teori depa ni konsep menjajah kalau kita tengok daripada sudut yang betul. Eh, macam mana Jepun main Malaysia dulu? Macam tu lah. Kaedah yang sama. Eh, kaedah yang yang sama mereka buat. Jaga pun jaga pun sekarang tak ada orang tempatan. Semua yang penentang. Jadi ada pihak sebenarnya dari Malaysia yang mengadakan propaganda. Kononnya kerajaan Malaysia ni sekarang ni kejam terhadap warga asing. Um, jadi ada pihak sebenarnya yang mengadakan propaganda kepada yang kerajaan Malaysia sekarang ni kejam terhadap warga asing jadi saya fikir rasa tak ini adalah uh, agenda pakatan untuk menabur fitnah terhadap pemimpin berkerajaan sekarang ini mendapat sokongan dari dua negara berdasarkan analisa saya lah berdasarkan analisa saya kalau ini propaganda Pakatan Harapan, maknanya Pakatan Harapan ni manusia paling terbodoh di dunia lah. Sebab dia laporkan tentang parti, ...pendatang haram tanpa izin. Bukan dia lapor tentang warga asing. Dia lapor tentang undocumented person. Undocumented person ni adalah ...pendatang haram tanpa izin. Jadi kalau Pakatan Harapan mendokong parti ni, kan, dekat sini kita boleh guna poin ni lah. Pakatan Harapan ni terlibat dengan Al Jazeera untuk menyokong parti yang ada dalam negara kita. Mana ada satu negara di dunia di dunia ha. yang bagi orang tak ada dokumen masuk negara dia. Jadi kalau pakai tak harapan buat benda ni maknanya dia ni adalah tapi pakai tak harapan ni kita tahu dah dia memang memang tertera dia punya kebodohan dia tu memang dah nampak dah. <laughs> memang depa ni bodoh pun. Kan ha. tapi itulah yang kita nampaknya. Kan ha. jadi sebab di, yang dilaporkan tu adalah tentang undocumented person. Undocumented ni adalah parti pendatang tanpa izin. Kan. Ha. <coughs> Fik, hang dapat duit banyak. Jan. Oi mana ada dapat duit FB tak pernah bagi saya duit Konon-konon nak burukkan Malaysia Bangla tu pun buka pekung dia sendiri. Ya betul. Itu yang saya kata feedback yang baik. Kalau kita tengok kan komen-komen dekat apa nama ni, dekat apa nama di pangkat global kan ada orang yang komen dia kata kan please find any country kan that let person with the undocumented person and stay in their country. Kan tak ada satu negara di dunia pun yang bagi orang tak ada dokumen ni duduk dalam negara dia kan ha, sedangkan nak masuk Australia pun oh nak kena istihar duit duit ada berapa banyak nak duduk berapa hari dekat hotel mana nak duduk sama juga macam pergi Thailand saya pergi Thailand dia tanya, kan bawa duit berapa, nak pergi duduk di mana, kawasan mana dan sebagainya. Kan berapa lama, berapa lama dijangka balik dan sebagainya. Kan tapi kan depa nak kritik Malaysia. Kononnya oh Malaysia tak boleh buat. Oh Thailand boleh buat, Singapura boleh buat, Australia boleh buat. Malaysia tak boleh buat lah benda tu. Jadi Malaysia ni adakah Malaysia ni negara tanpa undang? Kan <laughs> itu yang kita itu yang kita pelik tu masa, dan kebanyakannya undang-undang termasuk macam undang-undang uh, -undang immigration semua tu kita ambil daripada British apa nama British punya law. Kan, jadi apa yang terpakai di dalam undang-undang kita tu sama apa-apa yang terpakai di dalam British punya undang-undang pun. Kan, masalahnya lepas ni dah buat kebiasaan masuk ke Malaysia seumpama tidak menghiraukan apa-apa undang-undang yang telah ditetapkan oleh warga rohinya ni. Ya betul. Kan, buat malik tu lah pasal tak terfikir pula pasal ni. Betul-betul buat macam Singapura. Malaysia selalu kena game dulu dengan British. Sekarang dengan pelarian dan parti. Tapi harapkan pagar, pagar makan padi. Inilah yang jadi hanat ni. Kan? <laughs> Kat shop lot, depan rumah aku ada rohnya bekerja bis kawas. sekarang ni jalan macam tak ada ada report nak buat kat immigration atau polis dulu Syafiq eh, ha, buat kat immigration kalau immigration tak ambil tindakan buat laporan polis bahawa telah pun buat laporan immigration mai duk kahwin kat sini tempat kami depa dah buka bengkel kereta ha tahu apa orang Melayu makan gaji je betul aku sokong masa aku kerja hotel Bangla jadi leader arah macam dia tengok phone je eh, ha, betul lah bro pik kena desak kerajaan cari jalan nak selesaikan masalah parti ni besar kepala dah dia orang ni Betul tu Fik, hantar Jahanam Bangladesh tu pulang dengan cepat. Kedai jahit pun dah banyak. Kerajaan sayang sangat warga asing. Lama dah. Assalamualaikum. Macam mana Saman? Fik, gelang patah Johor paling ramai warga asing pelik dekat dengan kastam. Gelang patah jangan tanya. Fik, <laughs> kita jangan pandang rendah pada rohinya ni. Seperti kita mengasihani mereka. Alih-alih kita pula duduk bawah mereka sebab mereka telah mengasihi ekonomi peniaga tempatan. Dan tuan-tuan belum tahu juga rohinya ni. Mereka ni kebanyakan mereka ni adalah militan. Ha macam mana saya tahu? Baca dalam United Nations punya akib. ah. Ha? Kan apabila dilaporkan oleh kerajaan Bangladesh, kebanyakan pelarian-pelarian Rohingya ni, mereka ni yang dibunuh oleh junta Myanmar ni, kebanyakan mereka ni adalah militan. Kan dan mereka ni merancang masa mereka duduk di Bangladesh, mereka merancang kan untuk menyerang kembali kerajaan Myanmar. Kan satgi kalau mereka serang daripada Malaysia, tak payah-payah kita pula perang dengan Myanmar. Tak ke macam nya dia? Kan ni kebanyakannya militan. Yang tu saya baca dalam laporan Bangladesh. Malaysia ni kali IT India, uh, Nepal Pakistan Bangla Ladang Indon Bangla Buruh Indon Bangla apa ni kedai Mamak, India Bangla tekstil Pakistan bengkel-bengkel kereta besi Pakistan Bangla habis dah ada dah yang ada sektor awal betul ya ni betul ya kampung dah dekat kedai cak Bangla siap bagi harga killer macam mana macam mana apa kedai-kedai cak kereta orang tempatan nak cari makan kan kat luar maybe 1k okay. okey dia macam ni tuan-tuan depa akan buat macam mana tahu saya duk saya duk saya duk tengok saya duk selidik kepada pasal-pasal borong lah saya duk tanya kan saya duk pi buat observation lah ni dalam penyelidikan dia ada quantitative research dia ada quality research kan dia ada salah apa nama di dalam apa nama ni apa nama apa nama quantitative research ni antaranya adalah antaranya adalah apa nama kita ambil apa nama ni dia panggil apa question and apa nama question apa nama Q&A dekat orang awam dan ataupun kita buat poll kan dan juga kita buat eye observation daripada apa yang saya tengok daripada saya punya pemerhatian saya tengok macam mana depa nak, nak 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 menguasai sektor ni depa akan hentak harga kan contohnya peniaga-peniaga Cina, Melayu semua depa buat ikan sekilo RM5. Jadi si bangla ni di luar ni dia akan balon sekilo RM2. Kan, sekilo dua ringgit. Dan orang akan beli kat Ibrah. Dan akhirnya, peniaga-peniaga yang, di, di, yang di dalam ni terpaksa jual ikan dia kepada si si Bangla ni kan ha, uh, tempat sejuk kepada depa lah dan depa akan menguasai tempat tu ha depa akan menguasai tempat tu lah kan menguasai orang kata apa di kawasan-kawasan luar tu depa yang akan menguasai depa akan target di mana orang akan datang dulu And, jadi depa akan duduk di luar pagar lah depa akan kuasai jadi ikan yang dalam, di dalam ni di dalam yang sepatutnya pasar borong ni beli ikan di dalam orang tak beli di luar kan ha, uh, jadi di market apa semua depa akan duduk di luar And, jadi orang akan pergi ke tempat depa dulu ha, jadi orang-orang yang dalam ni akan akan akan, akan rugilah akan rugi dan akan akan apa nama tolak ikan pada mereka ni kan jadi lama kelamaan kan bila depa dah berjaya hapuskan peniaga-peniaga depa -peniaga, punya teknik depa punya bukan bersaing tau depa punya depa punya teknik bukan persaingan depa punya teknik adalah bunuh punya teknik kan jadi bila apa nama bila peniaga Melayu ni dah hancur kan jadi depa akan buat naik harga lipat kali ganda depa akan buat naik harga gila-gila depa -gila, akan buat style tokel lah kan depa akan buat stokel Ini style dia sebab tu saya saya katakan Bangladesh dengan Rohingya ni adalah penjajah Ha, mereka ni penjajah. Mereka bukan pesaing. Ha, mereka bukan pesaing. Ha, mereka jajah tu eh. Ha, mereka nak jajah ekonomi. Ha, jadi sebab itulah kita kena halau mereka ni keluar. Ha, jadi kalau kalau tuan cerita pasal kedai cek tu. Ha, jadi saya dah biasa. Saya buat eye observation. Ha, uh. Assalamualaikum. Baru on. Jangan panggil saya tuan. Syafiq saja. Pak Long Rokasim FND. Money changer, textile, makanan, pelarangan, buruh dan banyak lagi. Tambah geng sektor apa lagi. Hanat sungguh. Kan, uh, report immigration tu, ya aku sokong kau bro, betul tu Syafiq. Kan, sedang elok pula uh, Syafiq ulas pasal hal, hal ni, baru tersedar ada kebaikan dan keburukan dalam video ajar-ajar tu. Cuma kerajaan kena bendung betul-betul masalah. Parti ni dah selalu lama sangat ber, -ber berlarutan, berpuluh tahun, beranak pinak dan macam-macam parti dari pelbagai negara. Punca perang teluk dari wartawan yang sama, Sarawak Report, editor, tu jangan sebut nama dia kat sini. Ha. <laughs> Mail dia kaji tentang benda ni. Jadi, jika Azairah ni terlibat dalam propaganda Pakatan Hancing ni, Syafiq rasa apa motif mereka wujudkan isu-isu ni? Lebih-lebih lagi, PAYU 15 dijangka tidak lama lagi. Depa nak main racial issue lah sebenarnya. Depa nak main tentang apa nama ni penghapusan etnik lah. Kalau kita tengok daripada sudut negatif yang depa nak main ah. Eh. Kalau tengok daripada sudut negatif yang depa nak main, kalau apa yang disebut oleh Bangla tu adalah dia sebutkan di sini adanya ethnic cleansing. Kan? Ataupun dia kata ada unbalance apa nama dia sebut tentang apa nama ni racial issue. Kan? Tetapi masyarakat di Malaysia kena tengok racial issue jadahnya depa ni bukan bangsa di Malaysia. Mereka ni bukan bangsa salah satu bangsa di Malaysia. Dan ha. mereka ni bangsa di Bangladesh. Dan sekarang ni, apa yang jadi dalam keadaan di negara kita sekarang ni, kalau tuan-tuan perasan lah, Kemboja, Bangladesh, Nepal, mereka ni dah claim, mereka ni salah satu bangsa di Malaysia tau. Lah. Mereka dah claim. Kalau kita tengok dalam mereka punya, mereka punya IFB uh, dan sebagainya, mereka tengok, tuan-tuan tengok uh, Rohingya News ya. Ha, mereka sebut apa? Ethnic Rohingya Malaysia kan etnik ni sama macam ras sama macam keturunan min depa nak sebut bahawa depa ni adalah salah satu ras keturunan di Malaysia kan jadi tak boleh benda tu semua tidak boleh dibiarkan kan jadi apa yang depa nak laporkan kat dunia ni ibarat macam depa ni adalah ras uh, Bangladesh ataupun ras Rohingya di Malaysia yang telah ditindas oleh kerajaan Malaysia ini tidak patut Kan ini tidak patut. Jadi ini boleh nampak benda ni. Kan jadi orang kena buka mata, kena tengok benda ni. Kan kalau kata benda ni orang kata apa tidak apa nama tidak terkejutlah sebab apa nama Mahathir dengan bah, Pakatan Harapan dah biasa. Kalau kita tengok dulu IC Kesatuan. Kan di Sabah depa bagi IC Kesatuan, di Bukit Malut pun dapat IC atas faktor-faktor politik. Ha, jadi benda ni dah biasa bagi mereka. Ha, jadi benda ni adalah orang kata apa, kita sepatutnya timbul rasa kemarahan And sebab mereka tak boleh claim ha, mereka tidak boleh claim bahawa mereka ini adalah one of the ethnic kat Malaysia apa yang mereka cuba nak bagi tahu di sini lah And bahawa mereka ni ibarat sebab benda ni macam Latifah Koya lah Latifah Koya pun claim dia adalah salah satu bangsa di Malaysia tuan-tuan tahu kan Latifah Koya ni sebab Latifah Goya ni bukan orang Malaysia. Ah ha, Latifah Goya ni orang Kerala. Ha, dan dia ni adalah rakyat naturalisasi. Dan dia boleh lucuk kerajaan Tak ada masalah apa. Boleh dilucukkan kerajaan kalau dia tidak tangan kepada persekutuan. Ha, tetapi, orang tuan, tuan tengok macam mana dia punya dia punya style dia. Ha, jangan kita takut akan lahir orang-orang yang macam tu lah lagi banyak. Ha, Tambah-tambah rohinya ni sampai boleh buat perhimpunan dan sebagainya. Ha, itu yang itu yang itu yang kita nampak. Tapi tapi saya rasa daripada skop yang Dedi Ujang tanya sama ada ha, ada tak kesan terhadap PRU 15? Kesan dia adalah baik terhadap PRU 15. Rakyat akan dapat menilai. Kalau betul ini adalah konspirasi yang dibuat oleh Pakatan Harapan, rakyat harus menilai dengan pemikiran yang positif itu dengan melihat apa yang Uh, melihat dan kena membaca di peringkat dunia. Sebab mereka ini adalah melibatkan dunia. Jangan baca negara Malaysia. Kalau kita tengok dalam negara Malaysia, kita nampak macam kejam. Ramai orang ugut nak bunuh saya. Ha, ramai orang ugut nak pukul saya. Ada persatuan-persatuan yang tidak bersetuju dengan saya, yang kata kat saya macam-macam. Sebab apa? Dia kata, konon-kononnya, orang rohinya ni, kalau kita tak baca di peringkat dunia, kita tidak akan tahu. Yang kita tahu, oh, dia ni kejam. Syafiq Alim ni kejam. Ha, sebab dia suruh lawan dengan rohinya. Sedangkan rohinya ni kena bunuh dekat, dekat Maimal. Ha, mereka ni, kita ni negara Islam, kita kena lindung orang Islam dan sebagainya. Kalau kita baca dalam skop Malaysia. Tapi kalau kita baca laporan dunia, ha, di dalam United Nations Human Rights Watch, tuan-tuan akan tengok kedudukan sebenar. Sebab tu tuan-tuan kena baca. Ha, kena baca kedudukan sebenar. Baru tahu, oh Rohingya ni sengaja nak gunakan kita aja sebenarnya. Sedangkan telah ada pun macam saya sebut pada tuan-tuan Pulau Bashansyar, Peruntukan dan sebagainya Untuk bagi perlindungan ke atas mereka ha, Tetapi mereka saja gunakan isu lama ha, Kalau 2017 dan sebelumnya Mereka boleh guna isu ni ha, Mereka boleh guna isu ni Kononnya mereka ni kita apa nama meminta perlindungan Tapi sekarang ni mereka bukan minta perlindungan lagi Tetapi mereka dah dah buat negara ni macam negara mereka ha, Mereka ni macam harasid ha, Jadi orang kata apa Kan, rakyat kena kena cat kena baca kepada dunia ha, bila timbulnya tentang etnik-etnik ni kena baca and, Bangladesh kena baca laporan-laporan dunia and, bila duduk dalam United Nations berapa negara yang komplain tentang mereka ni and, semua negara komplain tiga etnik ni lah ya, Bangladesh Nepal dengan Rohnya ha, depa, apa nama Bangladesh Nepal Rohnya mereka ni akan bawa masalah kat mana-mana negara mereka pergi pun mereka akan bawa masalah ha, mereka buat mereka buat macam-macam mereka akan kacau sektor ekonomi ha, mereka ni dengan dadahnya ha, dengan pelacuran dengan macam-macam benda lah bukan kata di negara Malaysia yang berlaku benda ni tuan-tuan kena baca laporan Bangladesh laporan Indonesia sebab apa negara-negara luar melolak daripada ni kenapa negara sebab tu dalam rohinya mereka buat apa mereka kata apa mereka buat Malaysia tendang mereka tu kan semua negara tendang mereka mereka buat tendang tu sebab apa tendang sebab sebab diri mereka sendiri sebab diri mereka sendiri sebab tu NGO-NGO yang duk backup mereka ni saya nak beritahu tuan-tuan sebenarnya atas Kapasiti duit je. Kita dah siasat dah. Mereka buat... Apa nama? Apa nama? Bisnes. Contohlah yang NGO ni. Mereka ada satu syarikat. Kalau gajikan orang tempatan... Minimal gaji RM1,100. Jadi, mereka nak save kos gaji ni. Mereka depa buatlah sokong rohinya. jadi rohinya ni masuk kerja dengan depa, depa bagi gaji RM500 dan juga apa nama dapat allowance NCR dan depa bagi sewa rumah. So depa tak perlu keluarkan gaji yang lebih. Kebanyakan mereka ni semua bisnes-bisnes. jadi depa sanggup buat apa saja termasuk gadai negara sendiri untuk apa? Untuk... Uh, untuk mengkayakan diri sendiri. Uh, jadi tuan-tuan jangan tertipu dengan mereka ni. And, dan kebanyakan mereka ni pun... Memang yang duduk dalam Pakatan Harapan lah. And, sebab kita tahu Pakatan Harapan... Semasa pemerintahan Pakatan Harapan... Mereka memaksa... And, untuk meratifikasi... Apa nama ni... Konvensyen 1957 dan juga apa nama ni protokol 63 untuk apa untuk memastikan supaya orang Rohingya ni dapat perlindungan daripada segi apa nama pekerjaan, pendidikan dan juga kesihatan di dalam negara Malaysia. Selain daripada tu apa yang dibuat oleh Pakatan Harapan mereka mem, apa nama membincangkan di peringkat antarabangsa kan untuk bagi satu dokumen sah kepada pelarian-pelarian ni untuk duduk dalam negara Malaysia. Untuk digunakan untuk apa? atas uh, uh, atas faktor politik dan juga perniagaan. Itu yang itu yang saya nampak daripada sudut pekerjaan saya. Semua sektor dah kena kebas dengan mendatang anak Melayu yang tunggang sektor awal dan food panda serta grab. Asing. <guruh> Sekarang ni kedai Tom Yang kat Malaysia ni ada ketua kepala besar yang naung mereka. Ya betul saya tahu benda tu. Perempuan Melayu pun sikit hari lagi pun habis kita lelaki Melayu ni cakap. Jangan sebut yang tu Mel Aku dah janji dengan Hang Aku akan cari jodoh dengan Hang Aku dah janji Mel Tolong jangan, dekat dalam live aku Jangan sebut yang tu Aku kecewa Mel Kan? Jadi siapa yang ada wanita-wanita kat ni, tolonglah ngorat member saya. Tolong ngorat member saya. <laughs> Masalahnya, kita yang siapa Malaysia dekat mereka. Adakah termasuk mereka Aceh, ni fit? Dan mereka ada persatuan juga. Ya, Aceh pun ada persatuan juga yang bagi duit kepada mereka. Ha, ya betul kita terlalu berlembut akhirnya kita yang teruk. Ha, jadi bila orang saya sebut tentang apa nama ni Aceh dan sebagainya orang kata saya bekat sesuatu pihak saya kata tak. Kalau mereka ni yang datang daripada Yaman, yang datang daripada Lubnan, yang datang daripada Aceh dan sebagainya untuk tujuan mengajar di pondok-pondok, tak ada masalah kita tak tentang mereka. Termasuk dengan Dr. Zakir naik, kita tak tentang mereka. Yang kita tentang ni yang duk duk menega ni. Yang duk menega ni kita tentang. Kalau penceramah, kalau yang pondok apa semua ni kita tak tentang. Main ramai pun tak apa. Kan, mai bagi ramai sikit. Tak apa, mai mengajak kita ilmu agama. Kan, jadi kita kita bukan ada duit banyak nak pergi belajar di macam di tak di apa, dia ada kesempatan dia baru balik dari Mesir. Kan, kita nak pi di Mesir tak boleh. Kan, nak pi di Yaman tak boleh. Kan, nak pi di Aceh pun tidak berkemampuan. Sekurang-kurangnya ada tutup guru yang datang daripada sana mai mengajak kita. Kita dapat ilmu lah, alhamdulillah lah. Kan, jadi yang tu kita tak tentang. Yang tu tak masalah apa, kita tak tentang. Yang kita tentang ni adalah warga-warga asing -warga yang yang ni. Sabar men, insya-Allah ada jodoh tu men. Sokong perniagaan orang Melayu saja. Assalamualaikum. Kita fit terbaik fit ada juga anak Melayu yang mengkaji bab ni. Punca kerajaan segala masalah ni jadi mangsa rakyat. Ha, Melayu kena bersatu, lupakan sengketa, jangan mendengki sesama Melayu. Cukup-cukuplah berlembut sampai masa dah untuk bertegas. Kat nilai negeri 9, semua kedai dimonopoli oleh Pakistan. Melayu kita tak ada suntikan modal atau persatuan untuk support orang Melayu. Yang tu tak juga. Mungkin tuan-tuan tak dapat akses kepada persatuan-persatuan ni. Ada banyak persatuan. Ada banyak persatuan hak support orang Melayu. Masa saya duduk dengan PPM tu, saya tahu ada banyak. Haha, hari tua kat dalam kain je lah. Bagaimana kaitan Datuk Seri Zahid Amidi dengan pekerja asing Bangla? Ramai orang kata beliau punca lambatkan Bangladesh ni. Bukan saya kata rakyat profesional yang kata tolong ulas sikit fit please. Datuk Zahid Amidi ni yang Bangladesh tu adalah rohinya lah. Rohinya yang dulu tu. Ha, jadi rohnya ni pada tahun 2017 tuan-tuan, pulau ni tak siap lagi. Tuan-tuan kena faham, pulau yang dikatakan pulau pelarian ni. Jadi kita ambil depa ni 150,000 lah total yang ada dalam rekod pada tahun 2017 dalam pusat data negara ni atas dasar ihsan atas dasar iksan sama manusia sebab depa mai ni kalau ikutkan kita punya undang-undang negara mana-mana pun punya undang-undang kita boleh tembak depa tengah laut. Kan ha, tapi tuan-tuan sanggup ke nak tembak pigutik mayat depa tengah laut ni? Kan ha, jadi kita ni ada ada iksan manusia juga. Jadi kita bawa lah depa mai untuk sementara. Ha, kan depa duduk ni sementara di dalam pusat-pusat apa nama apa nama depoh dan sebagainya depa ni duduk sementara. Jadi uh, pulau ni siap pada tahun 2019. Kan ha, 2019, bulan Disember 2019. Jadi sebab itulah kerajaan apa nama ni Perikatan Nasional umum untuk hantar mereka balik ke Pulau Basansyar ni. Kan? Ha, uh, jadi itu yang pentingnya. Jangan kita salahkan apa nama Datuk Seri Zahid. Itu pada tahun 2017. Pada tahun 2017 pulau tu pun tak siap lagi. Pulau tu pun tak siap lagi dan Datuk Seri Najib pun dah jawab dah tentang persoalan ni sebab kita terima depa dulu atas alasan. Sekarang ni pulau tu dah siap. Bila pulau tu dah siap, baliklah pergi sana. Kan? Ha, ah uh, Sedia tuan tuan saya pi ambil air kering tak <laughs> Mungkin jodoh belum lahir. Fik macam mana nak panggil dia orang Bangla ni keluar dari Malaysia sedangkan dia orang dah banyak di Malaysia. Bolehkah Fik panggil dia orang dari Malaysia? Fik tolong jelaskan Fik. Okey macam dulu lah kita tuan-tuan. Saya nak beritahu lah dulu. Kekuatan kita adalah bersatu. Semua yang buat live ni, semua tak ada hentam sama sendiri. Ha, jadi semuanya saya tersebut pula benda ni astagfirullahalazim. Ha, jadi semuanya bersatu pada waktu tu, tu di bawah geram. Ha, yang lead yang lead pada waktu tu, tu adalah abang Bahataha dengan Alan Ridwan Radin yang lead pada waktu tu, tu lah. Jadi saya tak mahu kaitkan depa. Uh, ni ni adalah dululah macam mana kita boleh berjaya ICC Slated Rome. macam mana kita boleh berjaya dalam peringkat Asset adalah kerana NGO-NGO ni semua. Ha, Gelombang rakyat pada waktu tu, tu Kak Eli Swati. Kan kami duduk sekali semua, duduk sekali masa tu du, uh, buat press kan buat press dekat dalam dekat riverside lah buat dekat PWTC buat press lepas tu kita buat beberapa siri perhimpunan lah kan untuk hantar tapi tak ramai lah uh, orang kata apa untuk hantar tujuan dia untuk hantar ke istana negara kan lepas tu kita buat perhimpunan di di parlimen Kita buat kecoh sikit lah di parlimen ha, Untuk hantar orang kata apa Memorandum ke parlimen lah Untuk mendesak kerajaan Dan apa yang saya nampak hari ni adalah Kalau kita boleh buat macam tu adalah cukup baik lah Maknanya kita himpun balik NGO-NGO yang lama tu ada ha, Kita duduk sekali balik Sit up sekali balik okay, Kita buat something Ha, kita buat something yang pertamanya kita buat laporan polis buat ramai lah ha, buat ramai setiap seorang yang pergi tu semua buat laporan polis ha, jadi lepas tu kita buat apa nama ni seorang apa nama kita set seorang yang dia tugas dia adalah sebagai setiausaha dalam gabungan ha, jadi dia yang akan buat apa nama memorandum macam dulu saya buat lah memorandum ha, buat memorandum ha, Abang Bahar Tahu pun ada buat juga ha, buat memorandum masing-masing buat memorandum ha, buat memorandum satu untuk uh, istana negara ha, lepas tu memorandum ni pula dipasingkan ke ke setiap negeri lah. Jadi untuk hantar di setiap istana di setiap negeri. Ha, lepas tu kita buat satu memorandum untuk hantar ke Haliman Desakan rakyat. Ha, desakan rakyat lah untuk ke atas isu-isu berkenaan dengan benda ni. Ini yang saya nampak yang pertama ya yang kena buat. Cuma sekarang ni saya di Kedah. Mungkin susah lah untuk saya nak nak nak, nak contact dulu dengan PPM dan semua. Ha, kena cari NGO-NGO yang kuat ni. Ha, kena cari NGO-NGO yang yang kuat macam Umar. Ha, kena cari dia apa? Lepas tu yang dulu selalu buat siapa lagi? Apa nama ni? Pengasuh kan? Ustaz Lupa lah nama dia Pengasuh Lepas tu siapa lagi? Uncle Uncle Yasin Uncle Yasin yang anak dia buat Apa nama cerita kartun Ejen Ali tu uh, Lepas tu siapa lagi ya? Eh? eh uh, kan yasin ni di bawah NGO apa ada saya lupa dah Per dekat PPM eh, pi hari Jumaat. Hari Jumaat pi ke PPM ada NGO-NGO semua tu Ustaz Mazrizi kan Ustaz Mazrizi perkid lepas tu Ismail Ikatan Saudara Muslimin Malaysia hak bersapsang ni. Kan cari NGO bersapsang ni bincang dengan dia, apa. Kan mesti jadi kan cikgu apa nama cikgu Izzat bincang dengan depa kan untuk kita buat something. Kan buat something. Kan macam dulu banyak di balai damwang ya eh. turun ramai-ramai kan untuk buat apa nama desakan kan ha uh, jadi gabunglah gabung antara NGO Islamik dengan NGO pro politik kan NGO politik di api jumpa dengan abang Bahataha. tengok dia bersepah NGO bawah dia <laughs> bersepah NGO bawah dia dia sekali call lah kan sekali call lah banyak dia di gram memang kuatlah gram uh, gram memang NGO dia memang ada banyak di bawah dia kan uh, jadi mudahlah kan mudah untuk kita untuk kita fight Eh, macam dulu pun masa ICC Stated Rome pun sebenarnya semuanya adalah kerjasama. Eh, ICC pun semua kerjasama. Eh, itu yang paling pentingnya lah untuk kita desak nak tunjuk uh, apa nama daripada segi kekuatan. Eh, rakyat menolak mereka ni. Eh, uh, rakyat menolak. Dan pada peringkat kita sendiri dulu macam member-member saya pula. Eh, kita attack uh, parliament.gov.my. Eh, sebab parliament.gov.my ni dia ada email wakil rakyat. Ha, jadi semua kita siap eh kalau satu orang dulu dalam grup okey so, setiap orang dalam grup ni mesti hantar email yang macam ni kan hantar email yang sama kan hantar memorandum desakan kepada kepada wakil rakyat ni untuk halau warga asing keluar kan jadi hantar eh, semua kan hantar semua dalam ni kalau kata 100 200 email masuk pening YB kan pening YB ni saya bocoran dulu kami buat lah, macam tu lah teknik-teknik yang kami buat kan ha. Uh, kuat kecil kambing ha, uh, ni kita blok tong jika kerajaan tidak bertindak. Rakyat kena bertindak. Ya betul. Ha, tapi tak boleh kak. Bukan. Kerajaan. Eh, kena, rakyat kena seiring dengan government. Ha, jangan buat lebih kurang. Buat lebih kurang. Saat pergi. Ha, kena tangkap. Jadi dia kena kita kena ikut prosedur lah. Kena ikut law. Kena ikut law lah. Jangan kita buat ikut suka kita. Tapi kalau berani boleh lah. Ha, tapi sakit sikit lah. Macam saya buat dulu kena lokap 3 hari, kena lokap 4 hari. Penin ha, pening sikit lah. Pening sikit lah daripada segi susun atur keluarga dan sebagainya. Ha, kalau kata berani lah. Ha, kalau tak kena cas tak apa lah. Kalau kena cas jahanam juga. Ha, macam saya kena dulu tunggu apa nama uduhan pengenas di bawah Panji Nusantara. Arakan army ke apa tah nama dia. China dituduh bekas nyata kat mereka oleh kerajaan Myanmar. Forest City semua jaga uh, semua jaga guna bangla plek saya sangat, -sangat. duduk kat sini macam duduk di bangla. Kan jangan tengok Forest City tengok ni ha uh, Sri Kota. Kan sorry ganggu tak tahu tajuk jadi masuk tak ikut cerita. Kan dah tadi saya dah terang awal. Tak lahir lagi kan Naya weh nanti umur 90 tahun baru nak kahwin dengan perempuan baru habis SPM baru pula kan. Ha Adrian. -ha. Syamil Adrian mungkinlah May Sabah. Saya banyak komen eh. Uh, Assalamualaikum Syafiqah dapat juga tengok live hang ni siapa dia ni. Fit punca BN tumbang ini adalah isu penyebab kejatuhan BN ZMD punya punca biarkan mendatang masuk salah. Uh, Abang Suhairi Zainuddin salah ha. Huh? Punca kejatuhan Barisan Nasional adalah disebabkan pemuda. Kan ini adalah berdasarkan laporan di dalam Merdeka Square dan juga Ikram Report. Kan dua dan juga lah kajian sains politik yang dikeluarkan oleh UKM iaitu Pascal Pilihan Raya ke eh, Pascal Pascal pada Pascal Pilihan Raya ke-14 Pascal Pilihan Raya ke-14 lah Ha, jadi tuan-tuan tengok ke, punca kejatuhan barisan nasional adalah 60% adalah disebabkan pemuda. Ha, sebab itu apa? Kalau kita tengok ha, PRU ke-14 berlakunya kebangkitan pemuda yang mendesak pelbagai benda lah yang dihasut oleh Said Sadiq Sigaraga tu lah. Ha, percuma p -p apa nama, p apa nama, PTPTN dan sebagainya. Sebab rol-rol pemuda pada waktu itu banyak. Ha, yang yang lahanak-lahanak ni lah. Antaranya Said Sadiq Sigaraga. Ha, lepas tu apa nama ni yang yang tak habis universiti tu nama apa? Ha, yang tak habis nifti tu seorang kan ha dia banyak dia sebenarnya punca kejatuhan ni 60% disebabkan oleh oleh ni saya turun bawah tuan-tuan tak sempat nak baca semua komen saya turun bawah dulu saya tak sempat nak baca semua tuan-tuan ni tuah yuhu bantuah gigi kan pengeras dia tak boleh tahan mahal dia tak mampu aku siapa dia ni syamil Buat email yang macam tu fit supaya kita semua boleh hantar email pada YB yang bertanggungjawab menguruskan parti ni. InsyaAllah kita akan buat nanti. Eh. Kenapa kad UNCR kebal? Tak kebal pun tapi mereka dilindungi. Itu saya pelik tu. Kalau nak ikutkan kad UNCR ni tak itirah lah Malaysia. Saya tak tahu undang-undang lah mana yang pakai kad UNCR ni di bawah di bawah uh, Treaty International. Ha, di bawah Convention Antarabangsa. Jadi apa nama ni berkaitan dengan refugee lah kan. R tu adalah refugee lah yang belakang tu United Nation uh, Human apa benda tak tahu lah Human Council kot tak tahu kan. Belakang tu refugi ke apa tak tahu lah berkaitan dengan pelarian ni kan. Jadi kad ni Sebab kita tak kita tak ratify, kita tak berkenaan dengan dengan refugi ni. Ha, jadi saya pun tak tahu macam mana yang boleh dikatakan dia ber, dia berkuat kuasa dalam Malaysia. Ha, sebab kalau nak kata dia berkuat satu undang-undang yang berkuat kuasa ni yang melibatkan international treaty ni kita kena sign. Kita kena ratify. Bila kita ratify baru dia Tapi masalahnya kita tak ratify. Bila kita tak ratify kita tengok dalam PRS kan dekat dalam Polis reporting system, sistem polis pun ada ada tentang UNCSR tu siapa lek? Ha, jadi itu yang kita nak kena tanya balik kepada kerajaan kita. Apakah uh, UNCSR ni sebab mengikut Ismail Sabri tidak diiktiraf lah. Ah ha, tapi mengikut uh, ni kita tak tahu macam mana depa ni boleh dapat boleh duduk siap buat apa nama kat US apa nama UNCSR untuk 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 apa nama ni untuk bawa kereta dan motor sebagainya ha, kan depa ada pula driving license UNCHR tu yang pelik tu Immigration sendiri kata Kalau ada kad tu Mereka tak boleh buat apa-apa Nanti hantar pergi mana penetang And, uh, Tok Melayu Hangat uh, kena blok komen Tak pandang Siapa dia ni uh, Kad UNCHR kebal dengan immigration je And, uh, Jadi saya pun tak tahulah Mengikut international treaty lah Kalau tuan-tuan baca konvensyen antarabangsa Tuan-tuan akan -tuan tahulah eh, nak baca kat mana dekat uni, apa nama United Nation Library And, ataupun dipanggil sebagai United Nation Archive And, kita tengok di situ bila kuat kuasa undang-undang dia ada satu negara yang menguatkuasakan kuasa undang-undang kita ni And, jadi bila kita nak kuat kuasa tu kita mesti masuk dalam convention tu kalau kita tak macam kita lah kalau kita nak bicara tentang grup WhatsApp ni kita kena masuk dalam grup WhatsApp ni baru kita tahu perihal grup WhatsApp tu. Ha, jadi kita ni ha, ni ibarat satu convention. Kita tak masuk dalam convention tu. Ha, jadi bila kita tak masuk convention tu macam mana undang-undang tu boleh sah saya pun pelik. Kita tak lah kita kena tanya lah kan. Ha, siap ada lesen memandu pelarian. Ha bab pala rohnya tak apa. Ha ni pun siap boleh beli kereta tu pakai lesen memandu UNCHR. Patut saya tengok banyak rohnya pakai kereta lah ni. Ha rupanya ada lesen. Kan uh, lesen ni ni diiktiraf oleh mana pula kita nak tanya. Kan uh, <laughs> kita tengok kepada akta JPJ. JPJ iktiraf dak lesen pelarian. Ha uh, tu jadi pelak tu kita ni macam negara tak ada undang-undang lah depa buat ni, depa buat, buat semua ikut undang depa ni. Ha, ha, jadi tu kerajaan nak kena kena tengoklah benda ni. Bapa Elan Rohnya dapat fix sebulan. Bapa lah saya tak ingat 500 kot. Pun, eh, banyak, ha, depa eh depa banyak elah, eh depa ada elah zakat pun depa dapat. zakat depa dapat dulu saya pernah buat live ni tengok live lama-lama lah. Ha, zakat depa dapat, ada negeri yang bagi kepada depa zakat antaranya Pulau Pinang. Ha, lepas tu NGO punya bantuan. Sebab tu depa boleh hantar anak depa pergi international school. Tonton ingat rohinya ni anak depa duk sekolah mana? Ha, mereka boleh buat satu sekolah Myanmar pun tau. International Myanmar School dekat Malaysia ni. Yang belajar bahasa Myanmar. Saya nak tanya, sejak bila kita dah lah ada konflik tentang tiga bahasa negara kita ni? Han, ha, nah, India, Tamil dengan apa nama? Tamil, China dengan dengan bahasa Malaysia. Lepas tu Mumbai pula ni. Tiba-tiba ada satu sekolah aliran mana yang tak tahu ajak bahasa Myanmar. Ha, ha, tu yang kita pelik tu. Khusus bahasa Myanmar. Ha, kalau kata bahasa tambahan tak apa. Contoh macam saya belajar dulu. Saya ada bahasa tambahan Jerman kan tak apalah juga dia sebagai additional punya subjek ini bahasa khusus Haan, bahasa pengantar bahasa maimar ni kita pelik ni Haan, duduk negara Malaysia belajar <laughs> macam mana sekolah maimar boleh ada ni kan takkan kementerian pendidikan tak tengok benda ni Haan, Bro ada kes kat kad safety passport pun ada depa Okey, saya buka untuk berbisi ya. Eh? Siapa yang nak berbisi boleh dengan saya. Tadi ada orang, -orang sebut dia diujar pun boleh tak masalah apa. Kalau dia masih ada di sini. Kan, kita ramai-ramai minta kat Malaysia. <laughs> Oi, USCHR boleh saman tu. Jangan main-main, tak ada negara. Dia tidak bernegara. Dia tak ada dia tak ada status negara sebab Myanmar tak iktiraf dia. Ha, jadi warga negara apa pun tak ada. Pakai kad USSR boleh saman. Saya tanya lawyer boleh saman. Dia berkata boleh. Han, ha, nah. Langkawi siap ada tadika rohnya. Ya. Tak tu saya tahu. Saya dah siasat semua. Dapat buah pelempang eh. Siap ada lesen yang mandu <laughs> Okay. Untunglah orang tu Member dia dapat beli superbike Sama dengan dia Kita yang tak dapat nak beli Geram eh tengok Ducati kalau merah Hai. Jenis perangat lah tu Jenis perangat Esok dia buat bunyi sound lah Um, um. Bila nak boleh pakai Ducati eh? Jadi saya buka untuk siapa yang nak berbisik dengan saya Tuan-tuan eh? Saya tuan-tuan sebab lah ni tuan-tuan nak request tak boleh tuan-tuan bagi tahu nak berbisi. Ha, tuan-tuan bagi tahu nak berbisi, saya akan bawa naik tuan-tuan untuk berbisi dengan saya. Tak ada masalah apa. Boleh. Tapi yang bergantung kepada topik dan juga saya punya projek lah. Ha, jangan nak tanya saya soalan pasal orang lain. Sebut saya dalam live nama orang lain. Tak payahlah. Ha, saya tak berminat. Ha, saya tidak berminat. Jadi siapa yang nak berbisik dengan saya boleh Boleh, boleh berbisik tak ada masalah apa Kat kawah Jitra ramai Ramai rohnya si ada land Land motor lagi si ada motor sendiri lagi Macam mana tu ha, Tu pasal ada tapi kat Jitra saya buat report Polis ambil tindakan Kat Jitra lah ha, Polis ambil tindakan saya buat Dia pun ambush Dia benda ni kena masuk parlimen tuan-tuan. Bila masuk parlimen, dia sebab macam kerajaan kata nak hantar balik. Nak hantar balik tak masuk parlimen. Jadi bila kita desak masuk parlimen, dia akan keluar satu warta. Warta arahan kepada immigration. jadi baru kita boleh desak immigration sekarang ni masuk dalam press saja, menteri cakap dalam press. jadi dia tak masuk dalam gazette. Bila masuk dalam gazette dokumen masuk dalam parlimen, Sedap lah. itu yang kita nak. Siapa yang nak berbincang dengan saya tuan-tuan? Pasal Al Jazeera tu kalau saya jadi menteri lah, saya jawab mudah saya counter balik saya tanya balik dan dalam soal balik saya buat keluar. Kan? Kenyataan yang dibuat keluar oleh Al Jazeera ni macam kebudak-budakan dan bodoh. Kan? Kerana mana di mana-mana negara juga meng-apply benda yang sama. Senang Kenyataan saya pendek lah, dua rangkap lah. Kan, hang suka, hang suka perli aku, pahal ni pun gambar kat lah. Tak, bukan. Tu, saya Prino gambar tu. Kan, saya dulu masa kat university pun saya letak target tau Maknanya saya akan achieve benda tu. Ha, jadi saya letak target eh, Ducati tu one day. The red Ducati will be mine. <laughs> InsyaAllah lah tuan-tuan eh. Sebab sekarang ni apa nama ni peluang pekerjaan bagi saya punya kos banyak kan banyak lah open memang banyak gila tengok dalam job street dalam indeed open memang banyak gila interview pun banyak saya pi kan tapi dia tak sangkut lagi dia tak sangkut lagi orang kata apa rezeki tak sampai lagi rezeki tak sampai doa tak cukup eh Eh ha, rezeki tak sampai. Rezeki sampai bang tua. Ha. Dua <laughs> Dukati juga kita pun. Ha. Ha. rezeki tak sampai. Tak sangkut lagi. Ya. Banyak lah ha. pi. Banyak. Buka memang banyak ha. lah. ni buka memang IT base memang banyak ha. Jadi saya tak sia, -sia lah. Saya rasa saya belajar IT tu. Ha, memang buka memang banyak ha. sektor kilang, sektor apa nama ni, digital marketing paling banyak digital marketing ah ha, memang banyak buka. Ha, tapi rezeki tu tak sampai, tak terbuka lagi pintu rezeki tu. Ha. Jadi tuan-tuan tolong doa lah ha, doa untuk saya mudah ya tiga benda yang saya minta. Hal lain saya tak minta. Yang pertamanya adalah ha, minta saya dimatikan di dalam iman ha, dan ditempatkan di kalangan para-para syuhada. Ha, ha, tu apa nama ha, kalau nak doakan saya lah. Kan? Uh, yang pertama, biarlah saya mati di dalam iman. Yang kedua, moga saya ditempatkan di kalangan para-para syuhada. Yang ketiga adalah, doakan saya supaya saya menjadi seorang yang kaya dan sambung doa tu. And, jangan bagi jadi kaya saja. Takut jadi kaya sekali lupa daratan. Ha, doakan saya semoga saya menjadi seorang yang kaya dan dapat membantu orang yang miskin. Ha, bagi habis doa tu. And, jadi bila jadi kaya esok, bantu orang miskin. Tidak jadi kaya lupa daratan. <laughs> doakan tuan-tuan. Eh? Kan, ada juga Melayu yang sangkut dengan dia orang ni. Jepun puji kita. Apa yang Jepun puji? Kan, Syafiq ada pelihara anjing ke? Ada dengar anjing melalak tu. Rumah belakang saya duduk dalam komuniti Cina. Kan, saya duduk dalam komuniti Cina. Kan, keliling rumah saya Cina. Kan, keliling rumah saya Cina. Tapi bagus lah. Berjiran dengan Cina ni bagus. Mereka... Um, Cina ni dia ada kebaikan dia lah. Bukan Cina DAP lah. Dia ber, ber, berkomuniti dengan Cina ni. Kita dapat berkongsi banyak banyak benda dengan mereka. Dan mereka ni orang kata apa. Macam mana nak bagi tahu kita, kita. Uh, Mereka ni tak busy body Tapi mereka kalau kita ada masalah apa Mereka akan tanya dan mereka akan bagi solving uh, Mereka bukan akan bagi keruhkan keadaan Kalau kita duduk dalam komuniti kita sebagai contoh lah kan, Kalau kata orang kan, ada masalah rumah tangga ke apa Mereka akan cakap apa Hang ni laki hang macam ni. Setiap <laughs> <Stel> orang Melayu kita. <laughs> Tapi kalau dengan, dengan Cina, dia akan bagi kita daripada segi psikologi. Uh, dia akan cakap please and you macam kadang-kadang dia tengok saya duduk isak okok kat pagar, dia akan tanya, kan apa masalah berada? Cakap Saya dah hampir 3 months and tak kerja. Kan eh apa nama? Jangan putus asa dan dia kata my son also graduate from university dan masih lagi I yang jaga dia. You jangan putus asa because you know and this rezeki is not from us It's this rezeki is from God. So keep um untuk apply apply and apply. One day you can get what uh, what you want. Ha, Cina punya style lah kalau kita duduk dalam community ba. Kan kalau depa tengok kita and then pagi-pagi kan -pagi, kalau kita keluar kan dia akan say morning. <laughs> dia akan say morning macam tulah lebih kurang. Kan, dia akan tanya dan kalau dia ada bising ke apa, ha, dia takkan baling apa main rumah kita. Ha, dia akan WhatsApp kita, brother, kan, sorry malam saya terganggu lah tidur, mungkin ada bising sikit and to and kalau boleh lah kita slow the volume lah, macam uh, lebih kurang. And, jadi okey lah. And, dan sebelah jiran rumah saya pun, apa nama ni, tokeh ikan. Tokeh ikan, dia bukan meregung lah, dia masuk dalam apa nama dia supermarket punya kan kalau kita tengok rumah dia tak ada bau ikan saya duk kaji kan dia ni menegah ikan macam mana rumah tak bau ikan dalam parit ke apa ke tak ada langsung tak ada bau ikan tak ada hanyak pun langsung dia buat macam mana saya tak tahu kan dan lori ikan dia pun dia tak letak dekat depan rumah lah dia pergi sewa satu tempat dia pergi parking dia punya lori ikan kan pagi-pagi baru mai kan jadi okeylah lah orang kata kan haan, dalam komuniti depa ni banyak benda lah boleh belajar daripada depa kan Memang ada anjing kan. Ya. Dah biasa lah. Dan dah biasa dia ada satu doa. Doa dalam buku apa lah. Dan kalau anjing menyalak ni kita baca doa tu dia akan stop menyalak. Ha, um, Jadi ada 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 baik dia jugalah. Ha, kalau tiba-tiba tengah malam duk menyalak ni. Ni orang nak menyentau aku ke apa ni kan. Baca doa tu. Dan, <tulah> Rohinya yang ronda pusing cari. Cari curi barang buruk kat sekitar rumah orang. Ada bawa senjata. Jika kita tahan dia orang. Jika dia terdesak mungkin dia orang akan gunakan. Ha, tuah bisilah dengan Syafiq, bisi dalam gelap. <laughs> Ducati accident terus terbakar Syafiq. Ya. Yeah. Tengok abang Tuah naik tak accident accident kan. Dia naik naik Ducati ni, oh naik motor besar ni kita feeling right jadi ya. jangan kita duk lebih-lebih nak tibai tibai lap sini. <laughs> Itu yang langgar orang yang dah kahwin ha. kita naik dengan dengan kaedah kita fikir ada anak bini kita naik itu untuk puaskan nafsu kita untuk ride ya so, kita nak naik itu semata-mata kita nak jadi muda balik insyaallah lah lepas di bider kan <laughs> yang ni betul semua naik tenggiling roda tiga kolek besi buruk kan dapat bahagian computer science hang buat software confirm kaya sebab saya lah ni coding-coding ni saya dah malas dah abang tuan saya tak boleh nak nak orang kata apa nak buat balik sebab saya lama dah tinggal. Saya duk buat live ni saya tak praktik balik. Macam abang tuah, abang tuah duk praktik kan. Saya tak praktik. kan. Ha? jadi saya target dalam digital marketing, design macam tu lah. Untuk coding ni... Nak kena buat balik bootstrap, bootstrap ni saya jadi malas lah, kan. jadi penin. <laughs> dia bila dah lama, dia dia bila dah lama tinggal, bantuah faham lah, bantuah pun dalam bidang programming kan. Jadi bila dah lama tinggal ni Dia jadi bullshit sikit Kadang-kadang <laughs> ni ha, <laughs> Dia jadi bullshit sikit Jadi kita pun dah Bagai interface tak apa Bagai interface mudah lah Kita nak buat. Bagi nampak cantik apa semua tu Tak ada masalah apa Web design Design ok Tapi untuk dia punya Orang kata apa Dia panggil sebagai apa uh, uh, Dia panggil apa Function Function dia punya function tu Allah. Baru ni pun saya pergi interview Apa nama Tu saya Function fail Kan Function fail Interface ok Kan Main function Merata pi Kan <laughs> Merata Klik ni jadi no Klik ni jadi ni. <laughs> Dia dah jadi gila babi Kan Dia jadi gila babi Jadi well. Hawa lah Ni negara Malaysia Bukannya negara rohinya Tangkap kasih hant uh, Habis hantar balik je Senang Immigration tangkap semua Ada kad ke apa Kasih tangkap Dia orang warga negara Malaysia ni Macam dia orang punya Negara Kad Kelang tak habis tangkap lagi And Amin Ya Rabbi Alamin Cina kat Malaysia bukan Cina DAP. Oh terima terima tu Syafiq Kalau bukan berjiran dengan Cina DAP. AP Bagus-bagus Cina bagus Aku pernah duduk seperkampungan Cina di Sejantun Bagi kuih raya mereka bagi duit tak ambil uh, Tak ambil tak pasal kita uh, Kita kalau raya mereka bagi buah limau dengan duit uh, Dia hak bak makanan saya tak ambil uh. Bak makanan kita bagi tahu lah Bagi mereka kita orang Islam And, Walaupun mereka bagi tu makanan sebab kita tak tahu hasil tu, hasil depa tu daripada mana. Ha, jadi kalau boleh tu elakkan lah. Ha, saya memang saya memang tolak awal lagi. Ha, saya memang tolak awal lagi sebab saya teliti bab tu. Ha, memang kita nampak ke depa beli kat supermarket tapi hasil tu kita tak tahu kot dia dah buat perniagaan pigi kat belakang. Ha, sebab kita tak boleh. Kita orang Islam ni, kita ada halangan-halangan dia -halangan yang tertentu. Yang kita kena akur dan kita kena bagi dia faham. Bukan kita bagi dia terasa hati, bagi dia faham. Saya orang Islam, ataupun tak mau bagi dia kecil-kecil, ambil. Ambil tak ada masalah apa. Tapi faham-faham tapi kan. Najmin Ali merbuk nak bagi tahu saya orang tunjang kalau tak puas hati mai jumpa kita nak cerita ni persepa pula dah duk gaduh ni. Ha, pasal borong Alok Stak bersepa siap simpan duit bawah bantai berpuluh ribu tokeh bayang gaji mereka lagi mahal dari orang Malaysia. Ya betul saya pergi tengok sendiri. Naik Ducati laju-laju Let sana sini langgar rimba-rimba. Ha, musibat salahkan divider pupa, <laughs> pupa Budui... Ha, Okey jadi tuan-tuan sebelum saya saya rasa tak ada orang nak visi... saya dah masuk kedua lah ni. Jadi tuan-tuan saya minta support lah tuan-tuan. Baca ni dulu. Uh, Ruahinya bebas di Malaysia. Bisnes dan kerja. Tapi baca ni dulu. The vast majority. The vast majority of refugee in Malaysia do not receive formal assistance. Very few receive any form of aid. According to one study by the International Rescue Community, IRC. Okay. 93. 2% of refugee respondents said neither they nor a member of their household had received humanitarian aid or service during the previous year Smith Despite the limited aid available to the refugee in Malaysia the Malaysia government expect refugee need to be met by the international community while at the same time erecting obstacle that impede and system Malaysia consider that the ties of the providing refugee with the protection assistance and solution to be the responsibility of the international community in the general and UNHCR in the particular rather than that of the state okay yang ni tuan-tuan, kan? Ha, yang ni tuan-tuan, itu saya kata kita tak ni adalah melibatkan protokol 1963. Tuan-tuan kena baca lalu protokol tu ni melibatkan tentang tentang depa punya kesihatan. Jadi bila kita tidak bertanggungjawab ke atas pelarian, maka kita tidak akan bagi perlindungan ke atas mereka. Mereka kena kena bayar macam biasa. Ha, kan? Depa tak akan dapat perlindungan daripada segi kesihatan, daripada segi apa nama ni, daripada segi apa nama ni, pendidikan dan juga pekerjaan sebab kita tak sign. Bila kita tak sign sebab itulah kita serah kepada apa nama community international yang sign berkenaan dengan pelarian ni. Dan walaupun mereka kata mereka tidak menerima kesihatan tuan-tuan, yang buat kok bazar siapa dia? Yang buat apa nama hospital di kok bazar siapa dia? Padahal Malaysia tidak uh, terlibat pun tapi atas dasar tu sebab tu saya kata mereka ini tidak bersyukur. Sebab tu saya si keluar artikel dulu bahawa bangsa Rohingya ni adalah bangsa yang tidak bersyukur di dunia. So tuan-tuan boleh tengok lah Apa yang Apa yang mereka cakap 92% tidak mendapat Habis tu yang kot bazar Siapa punya kerja Kot bazar siapa yang hantar And, Dan banyak juga Walaupun mereka pergi di hospital Tuan-tuan Hospital tak halau mereka Jangan nak bohong lah Banyak yang mereka ni Pergi lahir kat hospital Mereka lari And, Mereka lari Mereka tak bayar Eh, mereka, mereka tak bayar sebab apa? Mereka tak ambil ubat pun. Eh, nah, mereka tak ambil ubat pun, mereka lari terus. Tapi mereka dapat tak? Mereka dapat OP di hospital. Eh, tak tahu hospital mereka nak halau. Eh, keluar, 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 keluar. And cuma kita bagi tahu kita tidak boleh bagi perlindungan kepada mereka. Sebab tu saya kata kepada tuan-tuan, depa -tuan, ni konon-kononnya depa nak nak bagi Malaysia ni recognize depa adalah salah satu etnik di Malaysia tapi kita tak boleh. Kan kita tak boleh di negara kita sendiri pun kita masih ada lagi jurang-jurang inflasi yang amat tinggi. Kan masih ada kemiskinan tegar yang amat tinggi, masih ada penganggur-penganggur yang amat tinggi. Macam mana kita nak jaga depa? Kan dan kita serahkan kepada international community yang mana yang sign apa nama berkenaan dengan apa nama refugee punya convention 1957 tu and the yang kena tanggungjawab and kenapa tak lari pergi Australia Australia sign and kenapa tak lari pergi New Zealand New Zealand sign kenapa nak lari pergi Malaysia ha, ini yang jadi masalahnya saya pun dah lama tinggal sebab nak main coding kena gifted minat saja tak guna ya betul saya ada gifted tu cik tapi malas nak buat Malaysia tak ada kenal mereka tapi mereka buat kebaik di Malaysia Syafiq naik live kupas isu semasa. Tahanan tanpa berbicara dengan mus uh, Saya tak boleh nak sentuh pasal isu ni. Kan, sebab saya pun dah berbual panjang dah dengan ASP Alibasha. Jadi pun kita kena tahu. Macam saya kata. Ramai orang duk mesej saya. Suruh saya ulah. Tak -tak, tapi tuan badan sendiri tak bagi. Tuan badan sendiri tak bagi sebab apa saya nak kata tuan-tuan saya bukannya kan saya bukannya orang kata apa apa nama ni hakim mahkamah persekutuan dan apa apa kes yang dalam perbicaraan kita tak boleh nak hurai dalam media sosial kan uh, kalau tuan-tuan ambil lawyer lawyer akan bagi tahu kalau kes ni duduk di mahkamah dia tak boleh cakap kecuali atas keizinan daripada peguam saja Ha, jadi saya tak boleh nak urai ni orang kuat Tuan Ali duduk ada sini. Ha, orang kuat Tuan Ali ASP Ali Basha duk ada sini. Ha, boleh tanya dengan dia. Ha, bukan kata bukan kata saya tak mau nak urai, bukan saya tak mau. Saya tak mau buat kepala. Ha, kecuali kalau Tuan Ali masuk dalam live Tuan Ali sendiri nak cerita tu tak ada masalah apa. Tapi Tuan Ali kata dia tak mau ambil tahu dah pasal-pasal si depa ni dia tak mau ambil tahu dan dia sekarang ni kes dia tengah dalam file di mahkamah. Kan ha, bulan berapa dia tak bagi lah tetapi tengah berjalan di mahkamah kes dia kan hasil daripada dia punya penjualan buku dia ni laris dan telah pun file di mahkamah dan kes ni dah ada dah ada NGO yang bawa tapi saya tak boleh nak sebutlah kepada tuan-tuan kan -tuan. dan ada lantikan-lantikan peguam dia dah bagi tahu saya jadi bila dah macam tu mana boleh ulas dalam media sosial tak boleh nak ulas dalam media sosial. Kan? Tak boleh saya tak boleh nak cerita dan sebagainya. Saya bukan hakim Mahkamah Persekutuan. Nak bagi tahu dia ni salah ke tak salah ke tetapi berpandu kepada bacaan. Kan? Kalau tuan-tuan baca saya tertarik dengan kes Tuan Ali ni satu je yang saya tertarik yang saya rasa ai eh, pelik nak mampu. Eh yang saya rasa peliknya bila saya baca pada satu part kan saya baca dalam dua satu daripada ulah oleh apa akbar utusan satu saya baca dalam tuan ali punya facebook jadi yang saya pelik yang saya tertarik ni adalah berkaitan dengan french bank kan laporan awal french bank ni dirompak oleh sekumpulan Cina jadi saya tertanya-tanya lah juga Ma saya duk tanya tuan ali nak tengok gambar tuan ali masa muda kan adakah tuan ali ni macam Cina kan sebab laporan awal yang rompak Cina tapi yang tangkap kalau kata Tuan Ali Mama adalah rupa juga macam Mama kan <laughs> tapi Cina ni macam pelik lah kan jadi kita nak tanya lah Tuan Ali dulu pakai FL Lovely kan macam mana yang nampak putih ni kan <laughs> itu je yang saya tertarik yang saya nampak macam ini mesti something tak kena kan <laughs> sebab first report Cina kan CCTV Cina tapi yang tangkap Melayu Kan? Ha, Melayu kan? Ha, yang tangkap orang kata Melayu. Tapi kalau mereka kata tangkap, nampak ni minta maaf tu Ali. Saya minta maaf banyak-banyak tu Ali. Eh? Ha, kalau mereka kata nampak macam mamak tu ada lah juga dengan dia punya jambang apa pun semua tu. Ha, nampak macam tablik yang apa nama macam mamak kan. Tapi dia kalau mereka kata Cina ni saya was-was. Tapi saya tak tahulah kot lah Tuan Ali zaman muda-muda dulu pakai fan lah beli ke apa kan. Saya tak tahulah. Ha, tapi itulah yang saya tertarik. Tapi saya sebagai apa nama follower dia, saya tertunggu keputusan ni mahkamah Ha, dan second part yang saya tertarik dalam kes tuan ali ni yang second part adalah yang berkaitan dengan saman dia di mahkamah saman dia di mahkamah ni bukan tak berjaya bukan yang mengatakan dia salah tetapi dia duduk tergantung Ah ha, maknanya di situ apa nama dia dipanggil kan kalau menang jadi arang kalau kalah jadi apa tau saya dah lupa dah kan ha, jadi dia tergantung kan ha, jadi dia tergantung itu yang saya tertarik untuk tahu lebih lanjut kan ha, untuk tahu lebih lanjut dengan keadaan yang macam mana bukan saya nak pi hurai tentang dia ada no kan ha, saya tak bedak kuasa untuk urai tu saya bukan hakim mahkamah persekutuan Tuan, tuan nak tanya, tuan-tuan nak tanya saya betul tak betul pun saya tak leh nak bagi jawapan. Kan? Ha, jadi yang saya faham daripada kedudukan dia tu saya faham. Kan? Ha uh, kalau dia ni bersalah dia tidak akan berusaha berpuluh tahun. Dia cerita dengan saya 20 tahun lebih dia berusaha untuk membuktikan apa? Bukan untuk pada tuan-tuan semua. Kan? Tuan-tuan boleh tengok dalam live dia. Dia ada cakap, "Saya nak menang ni untuk nak bagi tahu pada tuan-tuan saya tak salah." Dia bukan ada kaitan dengan tuan-tuan pun. Dia nak buktikan kepada keluarga dia Yang pertamanya Macam saya lah Bila kena buang kerja kan, Di kalangan keluarga Dulu yang paling penting Keluarga akan pandang kita buruk Hang ni mesti ada makan rasuah Hang ni mesti ada buat something Dia nak membersihkan nama dia Di dalam keluarga dia kan dan yang keduanya di di, di antara rakan-rakan dia yang terdekat tak ada kaitan dengan tuan-tuan pun dan dia pun tak kisah pun orang nak kata apa pun kat dia lentak pilah kan jadi itulah yang hasil perbualan saya dengan dia lah And then saya tertunggu-tunggulah, saya tertunggu-tunggu dia punya kes di mahkamah. Dan saya akan tengok apa nama dan, dan kita akan tengoklah. Kan bagaimanakah pembelaan yang dibuat. Dan sebelum kes Tuan Ali ni kalau tuan-tuan nak tahu, saya tahu lama dah. Kan sebab Tuan Ali dia pernah buat report dekat Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Kan jadi pada waktu tu Datuk Nazim lah brief saya pasal Tuan ASP Ali Bashar ni. Saya dah dengar cerita dia lama dah. Kan jadi saya dah tahu dah tentang dia punya cerita ni. Kan? Uh, jadi orang kata apa uh, sebelum lagi apa nama geng-geng tu naik apa semua. Kan? Jadi bila bila kebanyakannya dia di Malaysia ni bila orang tak anaya Ha, jadi orang akan pergi duduk sebab Tuan Ali ni bak, um, uh, bak kata saya punya kumpulan penyelidik lah and, Saya sebut nama lah ada orang yang selidik dia Mel lah Kan dia ni dulu satu warrior di Malaysia. Jadi dia ni memang terkenal. Kan jadi bila bila dia punya terkenal dia ni, kan bila jadi macam ni, orang akan pi untuk gunakan dia untuk tujuan apa? Untuk nak dapat nama, nak dapat rate bila buat macam dia. Sebab kalau kita tengok video Tuan Ali ni, kan hari ni post esok dah berapa ratus ribu orang view dah. Kan jadi jadi orang akan orang akan gunakan itu jelah. Tapi kalau tuan-tuan nak tanya saya lebih-lebih, saya bukan hakim Mahkamah Persekutuan kecuali kalau Tuan Ali kata Syafiq kan saya nak buat satu live you share dekat dalam page you saya nak cakap dengan follower you ah ha, tu boleh kalau tuan-tuan nak suruh saya huraikan it's not my part kan sedangkan abang Tuah yang paling kapat pun tak pernah duk huraikan keseluruhan dia pun bagi link ya kan kalau nak baca klik link ni kalau nak tahu cerita sebenar klik link ni dia pun tak hurai tambah pula saya ni yang hanya biasa-biasa saja yang kenai tuan Ali hanya sekadar jauh-jauh saja kan macam manalah saya nak huraikan secara live Ha, macam mana saya nak uraikan secara online. Dan kalau tuan-tuan nak tahu sangat, tuan-tuan beli buku. Ha, jadi dia prinsip macam tuan-tuan sebut ni adalah daripada segi law lah. Ha, daripada prinsip undang, undang ni yang kita apply prinsip undang-undang ni kita apply apa benda dia panggil sebagai audi atau patem audi atau patem ni kita mendengar kepada kedua-dua belah pihak kalau sebelah pihak ni kata tuan ali ni bersalah kita kena dengar pula sebelah pihak yang kemudiannya kita ambil kedua-dua percakapan selidik dan kemudiannya kita letak di situ. Orang kata apa? kita kena neutral baru kita boleh cari dekat situ yang mana satu pihak yang benar, satu mana satu pihak yang salah. jadi tuan-tuan semua kena neutral lah. Kalau tuan-tuan dah baca satu part yang mengatakan tuan Ali skai scam macam ni dan kewajipan bagi tuan-tuan juga untuk baca di peringkat tuan Ali pula. Kan? di apa yang dia cuba katakan? Sebablah ni tuan-tuan nak cari kan yang mana betul yang mana salah kan. Jadi kita apply prinsip dia yang dipanggil sebagai audit alternative -tum ni kena lihat kepada kedua-dua belah pihak. Ha, jadi kalau tuan-tuan nak buat keputusan, nak judge seseorang tu kena lihat, kena dengar. Kena dengar dua-dua. Ha, jadi kalau tuan-tuan dah baca satu, tuan-tuan tak boleh judge lagi. Ha, kecuali kalau tuan-tuan dah baca yang satu lagi barulah tuan-tuan boleh nilai, ambil dua-dua tu jadi neutral, baru boleh nilai. Oh, ada kesilapan kat sini, kat sini. Ha, jadi baru tuan-tuan akan tahu. <tuh> convention apa pun tak ada ratification community pun tak kenapa nak bela rohinya pula ya itu satu pasal salah faham tu tulisan saya maksud saya mereka buat pala tau maaf lah nah okey kalau tuan badan tak bagi tak apalah tak apalah itu macam faham terima Okey okey kalau tuan badan tak bagi tak apalah itu macam faham faham terima aja dia bukan tak bagi dia tak kata dia tak bagi cuma dia saya saya kena clear lah takut tuan Ali ada dalam live saya ni satgi tiba-tiba tiba-tiba saya kena LOD ni dia tak kata fit jangan hurai pasal kes saya dia kata kat saya macam ni ayat dia cukup jelas kes saya di peringkat mahkamah jadi macam kita yang dah biasa dengan law saya akan faham lah. bila dah sampai ke mahkamah untuk pendawaan tak boleh nak hurai dalam media sosial Eh tak boleh nak orang dalam media sosial kecuali kalau tuan badan sendiri dia nak cerita, dia nak bagi tahu tuan tuan dan dia pun kena tanya dia punya lawyer dia. Kalau lawyer dia kata boleh untuk dia cerita baru dia boleh cerita. Kalau lawyer dia kata tak boleh dia tak boleh cerita. Kan itu adalah agreement di antara apa nama ni apa nama uh, orang yang diwakili dengan peguam. Ha jadi dia ada agreement design apa-apa percakapan, penulisan apa semua mestilah meminta kebenaran daripada pihak guaman dan uh, jadi itu adalah dia punya Ha uh, jadi kes dia ni untuk pengetahuan tuan-tuan, kes dia bukan tergantung. Kes dia akan dibicarakan. Ha uh, cuma tarikh tak tahu bila lepas PKP kan PKP ni. Kan? Ha uh, cuma tidak ada tarikh lagi tu. Uh, saya rasa dah ada dia beritahu Saya antara ada tak ada saya, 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 saya tak pasti. Saya rasa ada tarikh. Ha uh, jadi kes dia dah bawa dah ke mahkamah. Uh, kan? Ha, jadi tak boleh lah saya tak tuan-tuan kenapa? ni tak boleh nak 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 buat ni kan, uh, betul tu, uh, ni abang tua sebut, betul tu, tak, tahu apa yang sedang pihak Tuan Ali baca, sedang proses, kes uh, SPA, ha, ha, hu, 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 tarik, tarik, kes apa, kes SPA, tak, bukan kes SPA, kes ni lah, kalah jadi abu, kan, uh, rompakan French Band selepas Tuan Ali, sudah ditukar ke D9 Selangor, ha, uh, tu yang saya baca kan, tu lah, tapi,